Update terbaru tentang Wahid Invest. Halo guys, kita jangan lupa like dan subscribe sebelum nonton ini ya. 6.5 hours later. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Welcome back to my channel tuan-tuan dan sahabat-sahabat. Jadi pada hari ini saya nak kongsikan kepada anda tentang update terbaru Wahid Invest. Jadi sebenarnya dah lama dah Wahid Invest update, cumanya saya kebelakangan ni agak sibuk sedikit. Jadi tak apa, walaupun sibuk kita akan teruskan buat konten-konten yang dapat memberikan nilai tambah dalam kehidupan kita. Jadi jom kita tengok sama-sama. Okey, sebelum kita mulakan melihat update yang terbaru tentang Wahid Invest, hari tu dekat notification YouTube saya ada orang bertanya soalan. So kita tengok dulu soalan yang ditanya kan. Okey, jadi sahabat-sahabat jangan lupalah tekan button subscribe tu kan. Tekan button subscribe tu untuk saya bersemangat buat video tiap-tiap hari, okey. Okey, jadi anda boleh lihat kat sini, okey, watch time saya dah 8700 orang yang menonton video kan. Untuk bulan ni dah 39 subscribe yang subscribe YouTube. Jadi tambahkan bilangan subscribe tu untuk kita berikan lagi video-video yang bermanfaat, perkongsian-perkongsian bermanfaat yang dapat kita pakai, jadikan pakaian dalam kehidupan kita. Pak hari lepas minta maaf Pazri Syab, dia tanya tutorial Forex ada tuan? Kalau dia bertanya, kita jawab lah kan. Kita jawab. So insyaAllah kalau tuan berminat untuk tahu tutorial Forex daripada pengalaman saya, saya akan kongsikan. Jadi ajak rakan-rakan Pazri Syab untuk like kan, share kan dan subscribe YouTube channel ni. Okay, so insyaAllah kita akan buat. Okay, kita tahan dulu, kita jawab. Okay, insyaAllah. Alright, so ni dia kan tanya, so dia berkongsi referral code. So like. Alright, so kita like. Semoga mereka juga memperoleh dapatan yang main. Okay. Ni hari tu pun ada. Okay, masuk dalam group. Boleh, dia cakap dah buat, so dia kena follow hari. Okay, dia bagi link dia. Okay, sebab tu sahaja rasanya. Alright, insyaAllah kita akan teruskan tentang video kita hari ini tentang update Wahid Invest. Hi guys, so saya ada tawaran untuk anda bagi yang nak belajar tentang pelaburan saham di Bursa Malaysia. Yang zero, yang tak tahu tentang pelaburan saham, anda boleh join bersama tim Saham Mastery. Hanya dengan RM67, anda akan dapat modul coaching, video training dengan Tuan Nizam Malik. Sekiranya anda berminat, tekan link di description. So, kita buka kat Wahid Invest. So, login menggunakan ID ya. Okay, inilah update. Okay, itulah ataupun future yang terbaru daripada Wahid Invest. So, anda boleh lihat kan, dah berbeza pada yang sebelum-sebelum ni. Okay, so apa yang berbezanya? So, kita tengok kat sini. Okay, ni balance saya yang sekarang. Apa lagi? Right. So kita tengok apa yang ada. So kita tekan. Okay, ni satu account berkenaan tentang kita punya building work. Maksudnya kita nak membesarkan kekayaan kita. Satu portfolio ni. Okay, jadi saya terangkan satu persatu. So apa kita dapat lihat, earning kita sekarang ni 13%. Kita dah memperoleh 13% sebanyak RM163.12. So kepada rakan-rakan atau tuan-tuan perempuan yang baru melihat video ni, anda boleh lihat video sebelumnya. Saya dah pernah withdraw RM100 sebelum ni kan. So ni adalah kita nak melihat update yang terbaru berkenaan Wahid Invest. Tengok ni apa ni kan. Okay, select period. Okay, tengok detail percentage. Okay, ni dia punya penerangan lah kan. Okay, so saya punya target. Kita boleh letak target kita kat sini kan. Kita boleh edit. So kita target 10,000. Okay, sekarang dah 2,174 kan. Remaining amount lagi 7,825. Target pada 21 Januari 2022. So kalau nak tambah fund lagi, anda boleh tekan kat sini. Berapa lagi anda nak tambah. Macam biasa, macam video-video sebelumnya saya jelaskan. So kalau anda nak tak monthly RM606, ni boleh ubah lah. Berapa?
dia tak boleh kurang daripada 100. Nampak? Minimum amount is 100, kan? Weekly, peranan atau weekly. Untuk target 10,000 tadi, untuk date yang dah kita letakkan, so dah letakkan weekly 141, dia akan tolak, kan? Kalau monthly, so dia akan tolak 606 ringgit. So one time terpulang pada anda nak, yang disarankan adalah 500 lah, kan? Going for a one time deposit, don't forget that you can always set up requiring deposit later on to help you achieve your target 10,000. Okay, nampak? Expected portfolio balance, kan? Ni dia dah buat pengiraan dia, kan? Expected portfolio balance. So sekarang ni 2960 untuk 20 tahun kalau kita letak 500 kali letak. So kalau kita letak monthly, tiap-tiap bulan, so 20 tahun kalau kita letak RM606, 20 tahun jadi 406, kan? Cuba kita tekan calculator, kan? Tekan calculator, RM606 kalau kita letak simpan sendiri, berapakah jumlah dia? Kita tekan dulu. Ok, so dia cakap kita ada 12 bulan, okay, 20 tahun, so kita ada 240 bulan darab dengan 606. Okay. Jadi kalau kita simpan RM606 tiap-tiap bulan, kita hanya ada RM145,440. Ha, tu. Jadi kalau kita letak dekat Wahid Invest, dia jadi RM406,000. So 4 kali ganda. Anda boleh lihat 4 kali ganda, boleh pergi. So better, kan? Ini adalah persentis berdasarkan market hari ini, macam tu. Okay, kita patah balik. Ini anda boleh edit. Anda boleh tekan edit. So berapa target? Berapa anda letak? Okay, 100,000. Pada bila? Anda boleh letakkan. Okay, anda boleh letak. Right. So tu yang terbaru tentang Wahid Invest. So better, kan? Bagus, kan? Dia nak berikan kita gambaran, kan? Okay, so grow fast ke? Dia suruh add fund lah, kan? Tambah fund macam tadi. Okay, kalau kita nak tambah fund, dia lagi cepat situ. Okay, so position saya punya portfolio adalah agresif. Okay, so dekat sini yang saya cakap, okay, ni buying a home. Kat sini. So kalau anda ada matlamat untuk membeli sebuah rumah, kan, anda boleh letak juga fund anda kat sini supaya dia boleh grow, kan, untuk anda capai amount tersebut untuk membeli sebuah rumah, dua buah rumah, tiga rumah terpulang anda. Okay, sebab duit anda. Right. So dekat sini ada saya letak target. So ni saya cuba letak target. So saya target target date pada 2024. Okay. Saya nak capai RM150,000. Okay. So dia dah letakkan target kita. So berapakah sepatutnya kita letak? So kalau mandi RM3,627 kita kena simpan, kan? Kita kena laburkan di dalam Wahid Invest. So kalau weekly, okay, dia dah siap punya RM835. So one time berapa sepatutnya kita letak? RM500, macam gitu, untuk kita capai target kita RM150,000. So yang ni anda boleh ubah lah. Tak semestinya nak follow tu, anda boleh ubah, tak ada masalah. Nak letak 400 misalnya, boleh. Dan tekan seterusnya, tekan ni, select lah tiap-tiap berapa bulan untuk dia tolak dalam saving anda. Set. Okay, so saya tak letak untuk mandi. Okay, lagi-lagi pada ekonomi yang macam ni sekarang. So apa yang saya nak jelaskan tentang yang terbaru tentang Wahid Invest, so anda boleh create, okay, new account. So bila anda create banyak account, so fee brokerage yang dikenakan tu makin bertambah lah. Macam tu. Kalau dah dua ni, kalau saya letak fund nanti, so saya dah ada dua fee brokerage yang dikenakan. So contoh lah, so anda kena jawab ke semua soalan seperti anda membuka awal-awal account ni, kan? Anda tekan so korang ni semua, okay, apa kita punya investing, buat apa, letak ya, main tu apa, long term saving, short term saving, media purchase lah, saya tak nak. Okay, so next. Okay, portfolio ada very aggressive, kan? So view portfolio, okay, very aggressive, 9%.
So kat sini, personalize your account. Anda nak apa account seterusnya? Anda tadi kita dah ada buy in a home. So anda nak tak children education, okay, wedding jar, okay, congrats to you and your spouse. So nak beli kereta, degree max, so travel, rainy fund. So apa yang mana nak letak, kan? So benda ni anda boleh ubah, okay? Anda boleh ubah. So saya tak nak lah banyak-banyak, okay? So ni yang terbaru tentang Wahid Invest.